Selama Idul Fitri kepada saudara serta saudari, setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Di masa ini lah suara mesti faham macam tu tau. Dengar faham mana faham? Cakap gini, dengar juga. Mana yang berfaham sama hari raya macam tu? Okay, ladies and gentlemen, we would like to introduce this is our CEO Ukraine International. Kepada saudara serta saudari, boleh bersilaturahim bersama kita di hari yang mulia ini. Boleh maaf-maafan, okay? Boleh di masa bulan Ramadan kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya Tanya-tanya buat tuah juga. Betul.